Terimalah lagu terakhir daripada kami. Daripada okey, sebelum tu siapa yang nak joget boleh joget sama-sama dengan kami. Okey? Kau nak joget eh? Joget. Jadi banyak joget-joget ni penari ni. Ya ni yang tamat, saya nak ini lah. Mana mana? Yang ini. Mana? Saya kalau mana tolong dia sikit. Ni budak baru kahwin ya. Mana? Tu. Ayah sini Mak Lima. Shena Mak Lima. Sinilah. Ni lagu apa ni? Lagu rancak eh? Lagu rancak. Lagu rancak weh. Kau nak kena pimpin dia, panggil dia Neta Pentas. Mak Lima, meh, Mak Lima. Last. Tak apalah Neta Pentas. Sokonglah anak-anak muda ni kita ni. Kesian mereka. Boleh? Beri tepukan. Lagu seterusnya daripada kumpulan Walkways. Kakak Muna. Beri tepukan kepada Muna, Pak Muna. Okey, boleh joget eh? Boleh? Boleh. Nyanyi tak boleh. Oh, nyanyi tak boleh. Okey, terimalah lagu daripada Jeffrey Dan, Kenanganku. Apa lagi? Terima kasih. Boleh tepukan sekali lagi kepada kumpulan Walkways. Terima kasih. Dan juga penaja-penaja kita seperti Misha's Bridal and Wedding, Love Wedding International Private Limited, Di Iman Collection, Jihan Closet.
dari kumpulan. Terima kasih kepada Bang Ibrahim dan juga Kak Rozi daripada Orange Coach. Terima kasih juga kepada baik, terima kasih kepada $10 daripada sponsor kita yang memberi kami video untuk hari ini. Tengok betapa geraknya. Expo. Nyari ya. Ramai orang. Alhamdulillah, terima kasih juga kepada semua peminat-peminat kami yang hadir pada petang ini yang telah memberi siri kami. Terima kasih banyak. Terima kasih kepada semua yang telah hadir. Terima lagi. Saksikan album kami yang akan datang di pertengahan tahun ini. Woohoo! Yes. Lagi tak? Kamal Energy daripada Shooters Unlimited. Yes. Terima kasih banyak.